to go shut his zone. Oh, nice. Apa kita main ni? Cari zon dulu. Cari zon jumpa game. Tunggu dia masuk. Ayo cari zon. Mana isap? Gimana kamu dia? Hah? Gimana apa ni? Kenapa aku disconnected tiba-tiba ni? Tony gave me a realistic team. Come see the wrong way. Some occasion you may get. Hey, sir. Did I almost up? No. Come on, sir. Yeah, this is not a wrong way. Oh shit. Yeah, what the hell? I'm going to. Apa tu? Apa tu? Macam berapa kita main ni? Mana game tu yang kau jumpa? Kau jumpa mana? Mana aku jumpa apa-apa? Beli. Beli nak go. Bakai. Jom amput. Amput. Macam kesedapan orang.